Allah SWT dan pahamannya. Saya alhamdulillah kita dapat berkumpul hari ini bersama-sama dengan Tuan Guru Ayahanda Syari, Ayahanda Tuan Guru Johannes daripada Kalimantan Barat dan Profesor Ustaz Rahmat Saputra daripada Jakarta. Kita sama-sama berkumpul di sini. Kita berkongsi. Ada pertanyaan, insyaAllah silakan. InsyaAllah akan kembalinya Tauhid Alaikumullah di bumi saudara ini, insyaAllah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita buka percakapan ceramah ya, sekadar nak berkenal-kenalan ya, sekadar nak bermuzakarah. Di sini tidak ada murid, ini tidak ada guru ya. Semua kita datang ke sini semata-mata untuk orang kata bermuzakarah, untuk bertukar pendapat. Baik, tidak melengah-lengahkan masa, tidak nak tanya apa. Tuan rumah dulu. Baik, Anda. Pertama sekali, soalannya, mengapa begitu wajib sekali ilmu Ma'rifatullah ni? Perlu ada dari dalam setiap insan, manusia ni. Baik. Makrifat bahasa Arab, bahasa Melayu kata mengenal. Ma'rifatullah artinya mengenal Allah. Ma'rifat artinya mengenal. Ma'rifatullah artinya mengenal Allah. Betul anda ya, saya? Ya. Ada makalahnya tadi, pas itu judulnya itu. Ada hadis, tapi kita tak nak sebut hadis. Sebab apa, ada kalanya kata hadis do'if lah, hadis apalah. Jadi mahu saya nak beritahu di sini, awwaluddin ma'rifatullah, awal beragama itu adalah mengenal Allah. Ini. Kalau kita sembahyang nak menyembah Allah, kalau kita berzikir nak ingat Allah. Tapi kalau kita tidak mengenal Allah, nak sembah siapa, nak ingat siapa. Itu makanya syariat, tarikat, hakikat makrifat itu fardunya fardu ain. Fardu ni artinya wajib. Wajib itu artinya rukun. Bermakna kita tak boleh nak meninggal mengenal Allah. Itu maka pentingnya mengenal Allah ini. Seumpamanya ni ananda kita Ustaz Bambang ini, kita dengar buku-bukunya dengan nama saya. Mana tuan ni? Duduk sebelah pun tak tahu dia ni Ustaz. Makanya kita kena kenal dulu. Itu juga Allah. Bermulalah dengan mengenal Allah dalam segala ibadah. Nak sembahyang, nak sembah Allah, nak kenal baru boleh sembah. Nak zikir, nak ingat pada Allah, kena mengenal dulu baru ingat. Itu pentingnya mengenal Allah SWT. Awwaluddin ma'rifatullah, awal beragama itu adalah kita mengenal Allah. Jika tidak mengenal Allah, segala ibadah tidak akan sempurna. Itu saya jawab. Fardu artinya apa? Wajib. Syariat, tarikat, hakikat, makrifat itu fardunya fardu ain. Wajib. Tambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bicara tentang makrifat artinya kita pada hakikatnya bicara tentang diri kita sendiri, bukan berbicara sesuatu yang di luar diri kita. Karena apa? Karena sejak awal proses penciptaan manusia, rasa yang pertama kali Allah tanamkan dalam badan kita, dalam kedirian kita adalah rasa ma'rifatullah. Ketika
Allah hendak meniupkan ruh kita, diminta persaksian bahwasanya hanya Dialah Tuhan satu-satunya, dan kita mengakui bahwasanya Dia Tuhan kita. Kemudian janji kita secara primordial, secara kedirian, hanya kepadanya kita akan memusatkan seluruh orientasi, seluruh perilaku pekerjaan hidup selama di dunia ini kepada Allah. Itulah sumpah azali yang termaktub dalam Al-Quran ayat 172 surah Al-A'raf. Tentu pemahaman ma'rifat ini telah ada di dalam diri kita dengan sendirinya. Jadi setiap makhluk, setiap manusia, terlepas apapun agamanya, terlepas dia terlahir dari mana, tetap Allah tidak pandang bulu, Allah tidak pilih kasih. Allah tetap memberikan satu rasa dalam kedirian, yaitu ma'rifatullah. Hanya Dialah Tuhan kita, dan kepadanya lah kita memusatkan orientasi selama hidup di dunia, dan yang terakhir hanya kepadanya juga kita akan kembali kepadanya. Tentu karena Dia ma'rifat itu sesuatu yang bukan di luar diri kita, tentu rasanya pasti wajib seperti yang dibilang Tuan Guru Haji Syahid tadi. Wajib kita ketahui, wajib kita kenal. Karena apa? Itulah benang merah yang harus kita pegang. Itulah barometer yang harus kita pegang agar kita dapat senantiasa berjalan lurus dari mulai awal berasal dari Dia, terus di dunia membuat orientasi, membuat kegiatan hidup, sampai akan kembali tetap tidak akan tersesat ketika kita berpegang kepada ma'rifat itu. Tentu membahasakannya, mengomongkannya, membicarakannya tidak segampang kita berbicara. Jadi apa ma'rifat itu? Artinya diri kita kembali membuka memori pada kondisi jiwa, pada kondisi rasa, di mana seluruh tubuh tanpa terkecuali berhadap kepada Allah, mengakui secara penyaksian hanya Dia Tuhan kita, tidak ada selain Dia di dalam pandangan kita. Jadi sejak kita terlahir sampai kita nanti kembali kepada Allah, tetap intinya untuk menyaksikan tiada Tuhan selain Allah. Makanya berawal dari Dia, rasa itu diberikan kepada kita, kondisi rasa itu terus berkepanjangan sampai kembali kepada Allah. Jadi tiada Tuhan selain Allah. Apapun yang kita lakukan dalam kehidupan ini, ya tetap orientasi puncak terakhirnya adalah Allah. Jadi tiada kehidupan di dunia ini, tiada kegiatan apapun di dunia ini yang dilakukan seorang hamba kepada Allah, ya kecuali hanya kepada Allah, tidak ada lain. Itulah makna ma'rifatullah secara paripurna. Dari sejak awal kita pun terlahir karena ma'rifat, orientasi menjalankan hidup selama di dunia dalam ma'rifat, kembali kepada Allah juga
dalam kondisi berma'rifatullah. Jadi supaya bersih jiwa tuh, kembalinya enak dan kembali dalam induk ruh kita, yaitu kebertuhanan. Berarti jiwa kebertuhanan yang ada dalam diri kita kan nggak mungkin kembali kepada selain Tuhan, pasti secara rasional juga kembalinya kepada Tuhan. Orang bendanya punya Allah, takkan mungkin kembalinya kepada selain Allah, itu mustahil. Oke. Terima kasih. Ya. Sudah cukup panjang. Nanti Ustaz kita menceritakan tentang apa pentingnya ilmu makrifat itu. Jadi pokoknya ilmu makrifat itulah ilmu yang paling awal yang patut kita belajar. Ya. Sudah. Ya. Jadi soalan apa? Soalan kedua ya. Tujuan apa diciptakan makhluk? Diciptakan segala makhluk. Baik. Pasang semua yang ada telefon itu. Buat apa nak simpan-simpan? Ya, supaya balik kita boleh dengar. Ya, buka kalau nak rakam ya. Baik. Sebelum saya menjawab tujuan apa kita diciptakan, marilah pada malam ini kita mentauhidkan Allah. Mari pada malam ini sama-sama kita mengesakan Allah. Bagaimanakah cara nak menyatakan yang Allah itu ada? Sebelum saya menjawab kenapa kita diciptakan, marilah terlebih dahulu pada malam ini kita belajar bagaimana nak menyatakan Allah itu ada. Bagaimana nak menyatakan yang Allah itu sebenar-benarnya Allah itu ada. Nak menyata apa? Pada malam ini saya nak wasiatkan kepada tuan-tuan semua. Bagaimanakah caranya kita nak menyatakan Allah itu ada? Saya ulang lagi sekali. Bagaimana cara kita nak menyatakan yang Allah itu ada? Macam mana nak kata Allah itu ada? Cuba. Wujud apa? Yang alam. Itu wujud alam. Apa jawab tu bagus. Itu wujudnya alam. Kita nak menyatakan wujudnya Allah. Macam mana nak menyatakan wujudnya Allah? Kita mengaku Allah ada, Allah ada. Mana Allah? Kita belajar ilmu yang nyata. Jangan belajar ilmu istilah. Kita tak nak belajar ilmu istilah, ilmu dongeng, ilmu cerita saja. Kita nak belajar ilmu yang nyata. Macam mana nak menyatakan Allah itu ada? Baik. Terang tak cahaya matahari? Jawab. Terang. Terangnya cahaya matahari, terang lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa tuan-tuan sampai tak nampak? Dekatnya mata putih dengan mata hitam, dekat lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sampai tak nampak? Dekat tak mata putih mata hitam? Dekatnya mata putih mata hitam, dekat lagi Allah. Kenapa tak nampak? Cuba jawab, kenapa tak nampak? Yang ketiga, Allah itu tidak ada hijab, tak ada dinding, tak ada tembok. Betul tidak? Habis kenapa tak nampak? Yang keempat, Allah itu meliputi sekalian alam. Allah itu meliputi sekalian alam. Berartinya tidak ada tempat yang tidak ada. Cuba sekarang ini. Cuba cari tempat yang tidak ada Allah. Ada tidak? Lepas pada ni balik, masuk dalam bilik, buka semua pakaian, tengok, ada tak tempat yang tidak ada Allah? Ada tidak? Tak ada. Habis dah kata tak ada, kenapa tak nampak? Pasal apa boleh jadi tak nampak? Semuanya tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Dalam bilik kita ini ada tak tempat yang tidak ada Allah?
Ada tak cuba jawab? Tak ada, tak ada. Habis kalau tak ada, kenapa tak nampak? Saya pun hairan. Kenapa sampai kita tak nampak Allah? Ayat Quran mengatakan nombor 5. Fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu hadapkan mukamu, situlah. Bukan kata wajah, situlah aku itu. Bukan setakat wajah Allah itu. Allah itu. Kenapa kamu tak nampak? Pasal apa tak nampak? Pasal apa boleh tak nampak? Tidak ada dalam dunia ni nombor 6-nya. Tidak ada dalam dunia ini yang paling terang, paling jelas, paling dekat, paling nyata selain pada Allah. Itu pun istilah saja. Itu cerita kosong saja. Wahda tu wujud, wahda tu syuhud, wahda, tak payah sebut perkataan istilah. Mana benda ni? Cantik dah sebut itu. Benda yang mana? Huwa. Huwa la hula. Apa tu huwa? Mana dia? Kita jangan belajar yang tidak nampak. Jangan belajar yang lain. Baik tapi nyata. Mana nyatanya? Mana depan mata cuba tunjuk? Ini jasad. Ini dada. Ini kerusi. Mana sifatnya? Allah tidak bersifat. Roh makhluk. Masya Allah, Allah tidak bersifat. Takkan Allah empat segi? Takkan Allah ada hitam putih tinggi rendah? Nur, nama saja mana benda ni? Tak nampak, kenapa belajar benda tak nampak? Sebab tak ada. Kalau tak ada, buat apa nak belajar? Hantam lagi, cuba, hantam. Lagi. Kita belajar benda yang nyata, benda yang jelas, benda yang terang. Lagi. Afa'ah saja, lain tak ada. Afa'ah aja Allah. Habis semua sekali mana? Mana yang semua sekali? Yang ada. Yang ada. Mana yang ada? Cuba tunjuk mana. Cuba. Worldwide. Kenapa belajar yang lain? Tak belajar yang nyata? Itu makanya apa tadi soalan saya? Bagaimana untuk menyatakan Allah itu ada? Cuba sebut. Bagaimana menyatakan Allah? Cuba sebut semua. Bagaimana? Cuba jawab. Bagaimana? Lagi? Nama. Kalau kita sebut sampai kiamat pun tak habis. Habis. Mana kenapa ni melihatnya apa kan nak sebut saja. Ayat-ayat. Yang ada ini betul ni. Bersifat ni putih Dari rasa. rasa awak mani, saya mani buah. Ini tawar. Benda zat yang sama. Baik. Dengar sini baik-baik. Bagaimana untuk kita menyatakan Allah itu ada? Tidakkah tuan-tuan tahu Allah jadikan sesuatu ini berpasang-pasangan? Betul tidak? Ingat, ini cara jawab. Allah jadikan sesuatu ini berpasang-pasangan. Putih adanya, rendah adanya. Baik. Ada lawan dia? Tidak ada. Barang siapa nak mengenal yang ada, mesti tahu dulu yang tidak ada. Bagaimana tuan-tuan mengenal susah kalau tak pernah mengenal senang? Bagaimana nak rasa sakit kalau tak pernah sihat? Bagaimana tahunya hitam kalau tidak mengenal yang putih? Bagaimana nak mengenalkan yang ada jika tidak tahu benda yang ada? Bagaimana nak mengenal yang ada jika tak tahu benda yang tidak ada? Jadi sebelum kita mengenal yang ada, naklah terlebih dulu mengenal yang tidak ada. Nak kenal hitam, mesti tahu putih. Nak kenal tinggi, mesti tahu kenal rendah dulu. Nak tahu miskin, mesti kenal kaya dulu. Betul tidak? Macam mana nak kenal putih kalau tidak ada hitam? Boleh tidak kalau kenal putih tidak ada hitam? Tak boleh. Makanya Allah buat berpasang-pasangan. Jikalau kamu nak tahu aku itu ada, terlebih dahulu hendaklah kamu mengetahui benda yang tidak ada.
Setelah kamu kenal benda yang tidak ada, baru kamu kenal benda yang ada. Allah ada tidak? Ada. Sebelum kamu mengatakan Allah itu ada, tahu tak kamu benda yang tidak ada? Tahu mana yang tidak ada? Itu makanya, terima kasih anak. Baik. Allah itu ada. Selain pada Allah, makhluk. Jadi aku cipta, nak baru jawab. Apa soalan dia? Tujuan apa diciptanya kita ini khususnya? Aku ciptakan makhluk, aku ciptakan kamu untuk menyatakan yang kamu itu tidak ada. Aku ciptakan kamu dan aku ciptakan seluruh makhluk ini untuk menyatakan yang kamu itu tidak ada, yang makhluk itu tidak ada. Setelah aku kenal yang tidak ada, siapa yang tidak ada? Makhluk. Siapa yang tidak ada? Kita ini tidak ada. Setelah kita kenal yang tidak ada, kenal tak yang ada? Itu makanya tujuan apa kita diciptakan? Tujuan diciptakan kita ini untuk menyatakan yang kita ini tidak ada. Setelah kita mengenal yang tidak ada, barulah kita kenal yang ada. Yang tidak ada itu tidak ada. Setelah mengenal yang tidak ada, tidak ada, barulah yang mengenal yang ada itu ada. Faham tidak? Setelah yang tidak ada itu tidak ada, barulah yang ada itu ada. Ini tu ada mana buktinya? Mana dalilnya yang aku itu ada? Kamu kenal yang putih, kamu tahu putih. Mana hitam? Macam mana kamu kata putih kalau kamu tidak tahu hitam? Macam mana kamu tahu siang kalau tidak ada malam? Macam mana kamu tahu aku itu ada kalau kamu tidak belajar yang tidak ada? Jadi sudahlah pada malam ini, kita ni ada ke tidak? Kita tidak ada. Kita kenallah diri kita tidak ada, yang tidak ada itu tetap tidak ada. Setelah kita mengenal yang tidak ada itu tidak ada, barulah kita menyatakan yang ada itu ada. Jadi tujuan apa diciptakan kita? Untuk menyatakan yang kita ini tidak ada. Habis. Baik. Kerana sebelum ini terdapat banyak juga soalan. Habis yang ada ni apa? Baik, terima kasih Nanda. Kita belajar, mari kita jangan terlihat adanya diri, mari kita berserah diri, mari kita mati sebelum mati. Baik. Macam mana nak mengatakan kita ni tidak ada? Ini siapa ni? Ini siapa ni? Tadi kata makhluk ada tidak? Ada. Habis yang ada ni siapa? Jawab macam mana? Takkan nak kata kita Allah? Tak boleh. Kita bersifat, Allah tak bersifat. Macam mana nak selesaikan masalah ini? Kita kata la mawjud bil haqqi illallah. Tak adalah yang wujud dalam dunia ni melainkan Allah. Kita makhluk ada tidak? Tidak ada. Habis kalau tidak ada ni siapa ni? Jawab macam mana? Kalau kita tidak ada, kalau kita mati sebelum mati berserah diri, kita mati dah kan? Tapi siapa yang kahwin? Siapa yang makan nasi? Siapa yang merasa sakit? Siapa yang merasa sihat? Kalau kita tidak ada. Aku tidak ada berserah diri pada Allah. Tapi siapa yang kahwin? Siapa yang makan minum? Dan kalau kita tidak ada, jawab macam mana? Kata kita tidak ada. Pada siapa kata kita ada, Allah ada, hukum dia apa? Hukum apa Ustaz? Syirik pada Allah. Menduakan wujud. Ada aku, ada Allah, syirik. Nak kata kita tak ada, ini ada ni. Macam mana jawab? Itu makanya tak boleh mengajar lepas ni. Dia cari makan. Semua dah tahu. Baik. Kalau orang bertanya kepada kita, kamu pergi belajar ilmu mati sebelum mati. Kamu pergi belajar ilmu fana, ilmu berserah diri kepada Allah. Ilmu makhluk tidak ada, ilmu diri tidak ada. Habis yang makan minum siapa? Macam ni cara jawabnya. Ya, baik. Jadi, kalau orang bertanya sebegitu, tuan-tuan bagi contoh macam ni. Cuba bayangkan satu mayat duduk di perbaringan dalam satu bilik. Ya,
nak tahu siapa kahwin kah, siapa minum, siapa sakit, ya, siapa yang makan, cerita macam ni. Bayangkan satu bilik ada mayat. Kemudian cuba kita letakkan jenis makanan yang sedap-sedap, yang lazat-lazat di keliling mayat itu. Nasi biryani gamnya, apa lagi? Nasi ayam penyetnya, ya, chapatinya letak penuh sekeliling mayat. Kemudian kunci bilik itu selama 10 minit, 20 minit ataupun setengah jam. Selepas setengah jam atau 20 minit buka. Ada tak nasi itu luar? Ada tak nasi itu berkurangan? Ada. Kenapa? Sebab dia dah mati. Tak ada sifat hidup. Itu makanya kenapa kita makan? Kita makan kerana kita hidup. Orang mati boleh makan tidak? Orang mati boleh makan tidak? Jawab. Boleh. Siapa yang makan? Yang makan kerana hidup. Baik. Habis siapa yang nikah kahwin, yang beranak belaki siapa? Kita pun tutup lagi buat keluar tinggal mangkuk yang ada nasi itu. Kita kalau nak suruh perempuan-perempuan yang pergi, mana mungkin bini kita, anak kita pergi ke cokek tu, ambil sekalian pelacur-pelacur yang ada tu, upah dia, bayar dia. Kemudian masuk ke dalam bilik yang mayat itu, suruh dia buka semua pakaian. So dia pusing mayat itu. Kunci lah. Sebelum buka pakaian tu kunci. Nanti orang kata apa pula? Kunci bilik tu 20 minit hingga ke setengah jam. Dah, selepas pada setengah jam buka. Ada tak mayat tu bernafsu? Tidak. Kenapa tak bernafsu? Kan ada perempuan cantik semua tu. Dah mati. Itu makanya yang bernafsu tu kerana hidup. Kerana kamu hiduplah kamu bernafsu. Kamu hiduplah kamu makan. Orang bertanya lagi, mana usaha, mana ikhtiar, mana apa? Usaha, ikhtiar, pilihan mana? Lalu kita keluarlah perempuan, kita bayar duit berapa sekian sehari gaji dia kan. Kemudian orang bertanya, mana akal kita, mana fikiran kita, mana usaha kita. Kita pun buat keluar perempuan itu, ambil bil estro, bil air, bil api. Terus ambil bil telefon, buat bil telefon panjang, nanti susah nak kira. Bil air, bil telefon, bil api. Letak satu kalkulator, letak kertas di kepala mayat itu. Tutup juga 20 minit hingga setengah jam. Apabila kita buka lepas setengah jam, boleh tak dia jumlahkan kira-kira itu? Tak boleh. Kan dia ada akal, kan dia ada usaha, kan dia ada ikhtiar. Siapa yang berikhtiar? Hidup. Kerana hidup. Siapa yang berusaha? Kerana hidup. Akal tak boleh berusaha, akal tak boleh berikhtiar. Yang membuat kita ikhtiar itu kerana hidup. Jadi sedarlah kita pada hari ini, sebab apa kita kahwin? Sebab aku hidup. Sebab apa kita makan minum? Sebab kita hidup. Sebab apa kita sakit? Kerana kita hidup. Kenapa kita berfikiran, berikhtiar? Kerana kita hidup. Dengar tidak? Macam kita punya nafsu cuma istilah lah. Nafsu itu kerana kita hidup. Yang bernafsu itu hidup. Yang perlu kepada makan itu hidup. Yang perlu kepada isteri itu hidup. Bukan jasad, bukan akal. Kalau jasad, boleh tak jasad itu bernafsu bila perempuan tu semua buka pakaian, pusing 20 minit? Boleh tidak? Bermakna yang bernafsu itu bukan jasad, bukan akal. Yang buat kira-kira, yang berikhtiar, yang berusaha bukan akal. Orang mati ada akal tidak? Kenapa dia tak boleh buat kira-kira? Tak hidup. Menunjukkan bahawasanya yang berkehendak, yang berfikir, ya, berusaha itu adalah hayat, bukan akal. Jadi soalan tadi apa? Siapa kita ini? Kita ini yang ada hayat. Jika kalau hayat tidak ada, boleh tak kita hidup? Tak boleh. Makanya kita hidup ni di atas sifat hayat. Melihat kerana kita hidup, mendengar kerana kita hidup, boleh berjalan kerana kita hidup. Jadi semua sifat itu menumpang hidup. Hidup artinya hayat. Hayat sifat siapa? Allah. Itu kita kata ruh.
roh ini masih makhluk. Roh artinya hidup, roh artinya hayat, hayat artinya hidup, hidup artinya Allah. Tak boleh kata kita terus kata ini Allah, tak boleh. Ini bukan Allah, ini jasad. Roh bukan Allah, roh masih makhluk. Allah itu hayat, hayat itu hidup, hidup itulah baru boleh. Itu cara kita tak nak kata terus-terus Allah, tak boleh. Ini bukan Allah. Ya, sambung Anda. Sebelum itu faham tak? Faham. Apa yang faham? Hidup. Yang makan itu itulah yang hidup. Yang bernafsu itu kerana, yang berikhtiar kerana hidup, bukan akal. Ya, bukan jasad. Yang akal jasad sebenarnya tak ada. Baik. Tak ada dekat anda. Benar. Baik. Saya tanya. Di dalam pokok kelapa itu mana kelapa? Cuba jawab. Mana kelapa dalam pokok kelapa itu? Mana kelapa? Cuba. Begitu juga kelapa ni seumpama diri kita. Mana kita? Jadi sebelum tanya mana kita, saya nak tanya mana kelapa? Dalam satu pokok kelapa tu mana kelapa? Cuba tunjuk. Kata pokok kelapa tu ada, cuba tunjuk mana kelapa. Kadang-kadang kata, ini diri ada. Baik, saya nak tanya, tak usah dirilah. Pokok kelapa cuba tunjuk mana kelapa. Pak Imam, mana kelapa? Satu pokok kelapa tak kenal. Buah. Buah kelapa. Kelapanya mana? Batang kelapa. Kelapa mana? Ada ke tak kelapa? Tapi yang tinggi melangit tu? Yang ada hanya dia. Dia tu mana? Sedap dah jawapan tu, mana dia? Begitu juga kita. Mana diri? Kata tadi ada diri kan? Mana? Cuba tunjuk. Nama apa? Mak Syah. Cuba tunjuk Mak Syah. Cuba tunjuk mana? Itu dah ada. Mana Mak Syah? Kata diri ada. Cuba tunjuk diri mana? Cuba. Tahu pun. Istilah itu benda ada ke tidak? Benda tidak ada. Maknanya kita ni barang yang tidak. Kalau ada tunjuk. Mana Mak Syah? Mana? Begitu juga dalam pokok kelapa tu, mana kelapa? Tak ada. Nak tahu kena belajar sate. Sate kambing. Saya? Okey, saya jawab dulu. Habis dia kata mana diri. Kalau nak jawab di mana diri, mana kelapa? Ya. Okey, habis. Habis apa? Sila sambung. Senang terus. Satu soalannya, tujuan apa diciptakan kita? Jadi sebelum tujuan apa diciptakan kita, sebelum nak bagi tahu kita ni ada ke tidak, kena belajar sifat Allah. Nak belajar sifat Allah yang ada, mesti belajar sifat yang tidak ada. Okey, sila. Apa Tujuan kita diciptakan. tujuan kita diciptakan? Tetap kembali pada pembahasan awal seputar ma'rifatullah. Allah menciptakan makhluk di alam raya ini, dari mulai alam lingkup sampai menuju alam nyata yang tempat kita ditempatkan sekarang ini, tidak lain untuk menyatakan Allah itu ada atau adanya dia, dan menyatakan yang kelihatan ini bukan dia, berarti tidak ada. Jadi sesuatu yang bukan dia hakikatnya binasa. Binasa itu berarti tidak ada. Kenapa Allah bilang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Jadi makna liya'budun di situ arti harfiahnya mengabdi. Bagaimana cara makhluk mengabdi? Tentu mengambil hati kepada yang kita abdi. Bagaimana Allah supaya sayang, supaya senang kepada kita sebagai pengabdi? Kita
kita harus menyatakan dia itu Tuhan kita, menyatakan dia itu ada dan kita tidak ada. Itulah makna ibadah itu, makna liya'budun ini. Jadi jalan apapun, orientasi apapun yang kita lakukan selama di dunia ini, selagi dalam koridor untuk mengenal kedirian kita, sehingga kita kenal pada hakikatnya kita itu tidak ada, dan setelah kita kenal kita tidak ada, maka yang ada hanya Allah. Perjalanan itulah yang dinamakan ibadah yang tak ternilai. Apapun orientasinya, ketika kita tersampaikan kepada pemahaman bahwasanya apapun yang kita lakukan tidak berbekas kecuali Allah yang memberi bekas, artinya di situ Allah ada dan di situ juga kita tidak ada. Berarti tatkala itu jiwa kita sedang dalam berma'rifat Allah, sedang mengesahkan Dia dan meniadakan diri kita. Saya rasa itu tambahannya. Terima kasih. Ayunda Jonas. Kita bicara. Ya, Ayunda guru kita. Satu firman Allah berkata, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Suatu masa semua yang hidup ini akan binasa, lebur, hancur, tak bermakna, kecuali wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, wajah Allah yang maha kekal. Yang lain kan hanya itu aja yang saya. Alhamdulillah. Terima kasih. Saya terlupa nak bagi tahu bab yang tadi, tersambung sikit. Tujuan apa kita diciptakan? Kita jawab. Soalan ketiga, siapa kita? Siapa kita? Nak kata tak ada, ada. Nak kata ada, nanti syirik pula. Wujud artinya ada tu sifat hanya bagi Allah. Apabila Allah bersifat ada, kita bersifat tidak ada. Tapi yang ada ni siapa? Ingat, kita ini adalah barang mati. Adanya kita ini umpama barang mati. Malah jangan umpama lagi. Pada malam ini marilah kita berpegang, mengakulah bahawasanya kita ini sebenar-benarnya mati. Itu dia kata al-mutu qabla anta mautu. Matikan diri kamu sebelum kamu mati. Artinya apa? Matikan diri kamu. Sebenarnya kita ini barang mati. Baik. Contohnya, seumpamanya kita ambil mata kita letak atas meja. Boleh tak mata kita tu melihat? Tidak. Sebab apa tak boleh melihat? Bagi menandakan bahawasanya mata kita itu barang mati. Kita ini ahli angkat berat. Kita potong tangan kita ini, letak atas meja. Boleh tak tangan itu angkat berat? Itu menandakan barang mati. Mendengar sebegitu juga, letak telinga atas meja. Boleh tak mendengar? Letak kaki atas meja. Boleh tak kita berlari? Jawab, boleh tidak? Tidak. Habis siapa yang berlari? Siapa yang melihat? Siapa yang mendengar? Yang melihat tu sifat Allah. hidup. Mendengar tu kerana hidup. Berlari kerana hidup. Jadi jikalau melihat tu kerana hidup, sifatnya hidup, lawan sifat hidup, mati. Hidup sifat siapa? Allah. Jadi kita mati. Itu makanya mengakulah pada hari ini kita ini bersifat mati. Mengakulah kita ni sudah mati. Sebelum mati pun kita dah mati dah. Jikalau orang kata kita ni hidup, ya hidup tu Allah.
Jikalau kamu mengatakan mengaku kamu itu hidup, cuba kamu ambil mulut kamu letak atas meja. Boleh tak mulut itu berbicara? Ya. Tak boleh. Sebab apa? Sebab berbicara itu kerana Hidup. hidup. Jadi mengakulah pada hari ini kita ini barang mati. Barang mati berguna tidak? Tidak. Tak berguna biar apa satu sen. Dulu isteri kita cantik, suami kita segak. Bila jadi mayat, laku tak? Tidak. Kalau jual apa tidak boleh nak beli. Menunjukkan barang mati ini barang yang tak laku. Jadi ingatlah kita ni benda yang tak laku. Tak usahlah jual action. Tak usahlah jual kata kita ni besar. Tak usah jual kita ni kaya. Tak usah jual kita berilmu. Kita kan barang mati. Barang mati satu sen pun orang tak beli. Misal kata mayat, suami kita dulu ganteng. Dah. Kemudian angkat mayat kita ni pergi jual kat orang. Mau tak orang beli? Tak mau. Jadi anggaplah kita ni tidak ada harga. Yang berharga itu Allah, yang kaya itu Allah, yang tinggi itu Allah, yang berilmu itu Allah, yang ada itu Allah. Ada pun kita ni barang habis dah. Ya, nak tanya apa lagi? Ni pertanyaan tuan rumah ni. Tanya apa lagi? Yang lama je. Kita pukul 11 je kita bersorai. Sila. Tanya. Sebelum bertanya dengan anda semua, para yang ada. Selepas ini jangan sekali-kali bercakap jikalau benda yang kita tak tahu. Jangan guna bahasa-bahasa istilah. Bahasa istilah ni sedap didengar, lunak telinga tu, luluh jiwa, cair diri kita dengan bahasa istilah. Ya, seumpama yang Aida cakap tadi kan, benar itu. Apa dia kata? Wadatu wujud, wadatu syuhu, wadatu apa lagi? Tak nampak Tak nampu, lama-lama mampus. Itu semua istilah. Bendanya mana? Kalau nak bercakap boleh, buktikan. Buktikan. Sekarang ini, macam mana kita nak buktikan Allah? Nah, kata Allah itu tak habis lagi. Saya nak dengar orang tanya, tapi tak ada orang tanya, sayalah jawab sendiri. Macam nak buktikan Allah itu ada? Kata Allah meliputi. Kalau kata Allah itu di mana kamu ada, di situ wajah Allah. Macam mana nak menyatakan Allah? Cuba jawab. Macam mana nak menyatakan Allah? Biar betul-betul benda itu jadi reality. Budak kecil pun tahu itu Allah. Orang buta pun tahu itu Allah. Orang pekak tahu itu Allah. Orang bisu pun tahu itu Allah. Buktikan. Belajar ilmu biar buktikan. Jangan cakap Allah tu nama saja. Mana Tuhan yang ampunya nama? Cuba buktikan. Letak atas meja saya nak tengok. perjalanan dia tu macam mana? Dari Bukan perjalanan, Allah betul. Tak nak nama, tak nak sifat, tak nak zat, tak nak. Allah betul cuba cerita. Ini baru belajar ilmu manusia. Jangan omong kosong. Allah ini nak dia letakkan. Dia nyata, biar betul. Orang buta boleh tengok. Orang pekak boleh dengar. Orang bisu boleh berkata-kata. Macam mana nak cakap? Mana Allah? Cuba. Tak boleh cari makan lah itu guru. Macam ni cara kita nak membuktikan Allah itu. Nak menyatakan Allah itu. Nak apa? Ada setiap yang wujud. Betul dah tu. Tapi pada setiap yang wujud. Mana? Misal kata ini wujud tidak? Mana Allah? Boleh betul tu pada setiap yang wujud. Mana Allah? Dalam diri. Kalau menempatkan Allah dalam diri, kafir bukan syirik, kafir. Main-main. Zindik lagi ni Al-Ustaz ni. Ini Al-Ustaz ini biarpun nampak muda macam ni, dalam Indonesia ini dia nombor 2 dalam kategori agama. Nombor 1 kiai. Tapi kiai pun dia tidak ada pangkat doktor sebagaimana profesor ini. Jadi keputusan yang nombor 1 pun mengambil di atas keputusan dia. Di seluruh Indonesia itu. Keputusan kiai nombor 1 pun kena rujuk dia. Kerana kiai itu atas dasar ilmu saja, tapi CJ tak ada. Kawan ni semua CJ. Saya kata kafir, dia kata zindik.
Yang pada siapa menempatkan Allah Halal di dalam. darahnya. Ya. Halal darahnya dipotong. Oh, astagfirullahaladzim. Nah, tapi tak apa. Dia berkata di atas sifat tak tahu, tak apa. Tidak dia makan hukum. Bukan enggak? Tak halal darahnya. Benar itu. Sayyidina Ali itu yang bilang. Iya, tapi dia bercakap di atas tak tahu tak apa. Macam kita makan babi, tak tahu tak apa. Betul tak? Ada sifat nyata. Baik, macam ni ya. Kalau orang bertanya kepada kita, mana Allah? Seumpama orang agama lain, Tuhan aku ada, boleh tengok, boleh pegang, ya. Tuhan kau mana? Nak jawab macam mana? Cuba. Kata Allah tu nyata. Kata kita bertuhankan Allah, benar Allah aku. Buktikan. Mana Allah? Buktikan. Yang kita nampak ni makhluk. Ha? Ya? Jadi yang hidup mereka. Mana tiada yang hidup itu mana? Gerak-geri. Bergerak saja, yang lain tak nampak. Duduk dalam akal fikir. Dalam hati ingat, atas lidah berkata-kata. Itu istilah saja. Mana bendanya? Jangan cakap istilah. Mana bendanya? Yang dalam akal tu mana? Macam ni kalau tak boleh belajar buat apa? Wujud artinya ada. Ada tu Allah. Allah tu nyata. Mana macam nak menyatakan Allah? Zat sifat tu nama saja istilah dia budak boleh sebut. Zat mana, sifat mana? Takkan Allah bersifat kot? Gula ada zat, takkan Allah ada zat juga? Ha? Okey, gerak saja. Tapi kalau tak bergerak, tak ada Allah. Gitu. Kalau tak dengar, tak ada Allah. Merasa, kalau dah koma, rasa macam mana? Baik, macam ni ya. Kalau orang bertanya, ini jawapan yang ya, mesti kita kena tahu. Mana Allah? Baik. Pada siapa bertanya mana Allah, kita sebagai orang Islam, kita berpandu bersifat dua. Jangan lari bersifat dua. Kalau orang tanya mana Allah, baik, kita sebut apa nama sifat basar. Basar arti apa? Cuba jawab semua. Basar arti apa? Sifat siapa melihat? Allah. Sifat kita? Baik. Nampak tak ni warna apa? Nampak tidak? Tadi kata buta? Kenapa nampak? Itu makanya satu sebab hidup, satu lagi saya tanya mana Allah. Pada siapa nak mengenal Allah, seumpama kita tengok traffic light, lampu isyarat. Ada hijau, ada kuning, ada merah. Ayat Quran mengatakan fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana saja kamu hadap mukamu, di situ wajah Allah. Bagaimanakah traffic light itu nak menjadi Allah? Seumpama kita bawa kereta, tiba-tiba lembu lintas depan kita. Bagaimana nak menyatakan lembu itu Allah? Sedangkan lembu ada kaki, ada tanduk, ada ekor. Macam mana nak mengatakan, nak menyatakan lembu itu Allah, traffic light itu Allah, bagaimana? Melihat Sebab Itu baik, macam ni. Seumpamanya kita melihat traffic light. Traffic light itu bukan Allah. Dan mata ini bukan Allah. Melihat itu Allah. Ini. Mana Allah? Melihat itu dah Allah. Kamu nampak tak warna apa ini? Nampak. Warna apa? Siapa melihat? Allah. Nak tahu Allah? Melihat itu dah Allah. Mana Allah? Melihat itu dah Allah. Balik ke rumah. Nampak tak anak isteri? Nampak tidak? Melihat itu siapa? Allah. Kita pandu tak jalan raya. Nampak tak jalan lain putih? Kereta selisih. Nampak tidak? Yang melihat siapa? Itulah Allah. Kalau orang tanya mana Allah? Melihat itulah Allah. Siapa mengatakan melihat itu bukan Allah? Siapa mengatakan melihat itu bukan Allah? Tidak ada siapa boleh kata melihat itu. Itu mana jawapan kata itu betul. Betul tak Al-Fadhil Ustaz? Baik, katakanlah mata itu buta.
kata-kata mata tu buta. Lepas tu P.Ramlee menyanyi dalam televisyen. Tak? Kita pun tengok mata buta. Dengar tak suara itu? Dengar. Televisyen bukan Allah, P.Ramlee bukan Allah, telinga bukan Allah. Mana Allah? Mendengar itu Allah. Kamu dengar tak P.Ramlee menyanyi? Allah. Kamu dengar tak orang hon kereta? Allah. Kamu dengar tak anak isteri panggil abah? Dengar? Allah. Mendengar itulah Allah. Kenapa tuan-tuan susah sangat nak mengenal Allah? Kenapa tuan-tuan susah sangat nak menyatakan Allah? Siapa kata mendengar itu bukan Allah? Tidak ada siapa boleh mengatakan mendengar itu bukan Allah. Katakanlah telinga kita pekak. Boleh tak kita bercakap? Mulut bukan Allah, suara bukan Allah, berkata-kata itu Allah, betul tidak? Kalaulah kita kata kita tu tidur, kita koma, macam mana nak menyatakan Allah? Macam mana nak menyatakan Allah? Kalau kita tidur, kita pengsan, kita koma. Baik, orang pengsan, orang koma ini, orang tidur ini, dia hidup ke mati? Hidup. Hayat arti apa? Hidup sifat siapa? Manakah orang pengsan pun nyata Allah. Nyatanya Allah itu biarpun pengsan, biarpun koma, biarpun tidur. Sebab tidur itu kan hidup. Hidup itu, katakanlah kita mati. Macam mana nak menyatakan Allah itu kalau kita mati? Baik, jenazah ada tak depan kita? Ada. Baik. Wujud erti apa? Wujud erti apa? Ada. Sifat siapa ada? Allah. Ada tak jenazah kat depan kita? Ada. Ada sifat siapa? Bukan jenazah, bukan mayat itu Allah. Adanya itu Allah. Betul juga lembu. Kita tengok lembu depan kita. Kita bukan nampak tanduknya, nampak apanya. Hidupnya lembu itu Allah. Hidupnya lembu itu Allah. Hidup itu Allah, bukan lembu itu Allah. Kalau lembu tu mati, ada tak bangkai lembu di depan kita? Wujud erti apa? Ada sifat siapa? Bukan lembu mati itu Allah. Adanya itu sifat Allah. Kenapa tak boleh nyatakan Allah? Betul tidak? Mana Allah? Melihat? Mana Allah? Mendengar? Mana Allah? Hidup? Mana Allah? Yang ada ialah Allah. Bukan kamu itu Allah. Adanya itu Allah. Senang tak? Senang. Pada malam ini, selama ni kita mencari seluruh dunia. 7 petala langit, 7 petala bumi. Ada kita jumpa? Pada malam ini kita mengenal Allah dengan masa setengah jam. Mana Allah? Mana Allah? Sifat ada tu dah Allah. Jadi kamu ni ada ke tidak? Ada. Allah. Bukan awak tu Allah. Ada tu Allah. Ada ke tidak? Hidup ke mati? Hidup ke mati jawab? Hidup sifat siapa? Allah. Itu jangan mengaku aku Allah, tak boleh. Hidup itu Allah. Ada itu Allah. Melihat itu Allah. Betul tidak? Habis. Rakam ini siarkan dalam internet. Ini bukan ilmu sesat, ini bukan ilmu salah. Salah sesat itu orang yang tidak faham ilmu makrifat. Kalau orang faham ya, ilmu makrifat itu wajib. Jadi kalau salah ilmu makrifat, mana makrifat yang betul? Cuba bagi kita. Kalau salah sesat ilmu makrifat ini, tunjukkan mana yang betul. Salah semua tahu. Betul mana? Habis. Sambung. Ananda Ustaz. Cik dah mati. Dah mati, saya pun mati. Alhamdulillah hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah mati dah tak boleh tanya. Nak tanya guru yang hidup lah di luar sana. Untuk kenali ada, tengok jambang untuk kenali ada. Ada tanya pasal bila mati. Habis saya. Itu saja anda. Biarpun sedikit tapi jadilah. Ya. Terima kasih. Habislah.